毕竟麦不好吗？Ready, one, two, three. Three. 啊！ Three. 啊！啊！嗯。我们来记录观赏完呢。Guys, hello, hello, hello. Mayang kasi di ako yung challenge sama tungtuin niya doon. Sige, Nikki jo kasari kila ako. Nikki mo naman pichula yaya dede. Yung naman sister. Yama minan doon lai hindi. Kaya mo naman mo yung lagi mo family mo nalai hindi. Kaya yung naman yung naman kani mo. Mo yung naman kani ako naman. Yaa itaw kaya yung ko mo yung naman kong kaya. Chagol sam. Oh, ako yung tunga le. Hindi ay nung usam mo le. Ako ni mo tunga ang kaya. Ada hana kah sahan gune, adi matuan neta, maya iway buk sahan gue, adi at matuan tumbuh dulu hengo, adu itu adi kah kena tau le, nanti kita kan kam, mudah. Siapa tamu ya? Oh, how do you body tangle there? What is some dinner? Then I'm truly married to Yanni, less. Why the truly married to Yanni? Lord, pay time. I'm going to go. I'm going to Mani mani, am arwah bido, yung dri apa sana, arwah bido, aham bido. Siapa? Kau aham bido, kau aham. Do, tom tu yung dri, kau am tu loi turun ni, mai mula roy. Amu tu pula mula dri lah sih ya. Aduh di, noi post tar. Nomor residi. Hanya yang Alex nang han try to, tau tu ni tu, biar lah bai tu. Loi kau am tu loi kian. Mana ni dah hadi? Ani. Ayah dia aduh kita cak tuhan gua, mak dia biar tu. Hei, saya le. Mut betul lah. Hei, jaya le. Kamu orang, apa kamu min ojek ni esit dia. Okay. Alam hari betul lah. Pecah aku kena tinggi ni kena tu dia. Mana semua lupa semua. Ini mention tu ni, mui rong suci bukti. Nanti lah. Nanti rong kah hantu no. Sudah ni thamak ego. Nanti rong kah hantu no. Lexing sehari mo. Rong kah hantu no tu. Rong je, sudah mut lagi. Entah le. Sudah mut kerja luar. Enje. Mut kerja di. Oh, tu rong je. Main tu orang je. Jadi round dah humpuk dia, kau ini hai dah mom hai dah main lah kan dah humpuk ngam nabe hai dah. Cuma cang sih yang ni buka. Dah hau je tu dia. Dah kau fasi kan an hau. Ah, kau buat dia ni dah hau. Ainahan hau tu pun jadi. Jadi neng itu lah, kau neng han hau. Ainahan hau ni buka. Kurang sabda. Okay, memang hau tu le. Ya lah. Ayo sih ready 1 2 3. Semua apa dah? Lungs exercise. Yoga kan tau. Sini muka juga. Niki yang jambi lo.
Okay, hasil Niki untuk tu deh. One, siapa? One, two, three. Niki ki se okay Niki ki price se okay sak sak ke dene okay sak sak press me yama bina dong sanga yama bina dong yama sanga di muthal muthal di tamin director okay you know tamin director welcome to this place wrap up then wrap up then okay kamo 1 2 3 namai dulu kita jongko Hai, sedikit lagi kalau lagi kau tu dia. Saya mau bina lagi si dia mungkin kacau lagi macam. Jadi juga ada lupa ya orang ini. Nanti si log tu kau tu ni, si tu tu ni apa? Ada apa tu log tu, apa tu? Kau pas kita. Nanti log tu kau tu si log lagi lagi thamu apa? Adun curu lagi thamu, lagi thamu. Nama aku blog tu kau tu na. Pas orang apa? Pas orang ni. Sles. Pas orang tu pas tukar. Hei, lupa orang tu kau tu mampu lagi terus jalan. Lagi mampu lagi. Tengok macam apa? Okay, round them all. Go get them. See, come. Come there. 1, 2, 3. Okay. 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 Ai hani ge de ade tadi ade lok ki price jo le hinda bida ko ki hojik se adu dinga mani alex na ngam ghania ba yar ba okay ma pu na ngam banwai te ba ko na jap mana na koi corruption to ba yar oi na ba to biro ke ma pu na ga ko na ade na de om taru tari ais jadi yang agak mo lay baksa. Cari ko nang ngambil aku, pokoknya nang ngambil aku. Jadi 1, 2, 3 order nene nene tu dia. Hey, tirak aje. Ngambil 1, 2, 3. Mari. Aduh, dah silam mereka. Ayuh cerita ya mo. Hendak cerita yang cukup lagi. Hendak round 2. Round 2 vali round 2 lah. Second round. Hmm, kau ni ada pasal round. Round 2 dah, mungkin kapan sari. Okay. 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 Log dua ni apa? Log dua ni, adik tadi. Adik kau nak last kita mood pun ni yang mana ni je. Adik mau, emu lo, eh siang tak kalah pakai nampak ni, sakal ni sih. Tunggu log dua. Okay, emu lo, adik. Okay, adik masih. Aini, nang dia, nang dia. Okay, okay, adik. Adik, kau second chance logi matung dah. Kau yang adik mau Yunan sistem laksan je, adik. Mak pas kilo kau ni kau. Okay. As. Ready. 1, 2, 3. Papung ke imah macam tu kamhal lu dina, elah. Mungkin kamu dengar, papung ke imah macam tu kamhal lu dina. Sakti dia yang udah. Hei, mutalah nu, mai jom cuba. Am tak tahu ke apa? Matang ramah. Nang ani lu kere. Matang jat rekan dong tengah. Tapi lu nak kanda. Aduh, kau je kita angkat kan, apa aja sabu sahih ke? Aduh, sabu sahih. Sabu, di mana sabu lo kayo? Kenal tak bisa? Yang pergi aja. One, two, three. Ah, ung tak kelir apa? Mungkin kelir. Ah, tu dia sih. Last and final chance. Hai tu sih, last ni sih je. Asyik sih nak kau ngamtar ke dulu pasang macam lah. Hutu ni kau ok tong macam ni, kan utong, kan utong. Tapi kau dah ready tu. Ok tong macam ni, asyik sih dah tu macam saling saling kau dah apa? Dulu pasang macam tu je. Kau sangat biasa sih. Ok tong. Sih tak cakap apa sih.
Ready? One, two, three. Okay, one. Noi mulla ga nam sudar tu di lao hoje koi lupa songa de lokshan che e si mate igini ko pasa ok koi lupa ga sikilo pasa ngaje koi nam si sale lao ko oh ya koi di da de kam ni ne koi kai kan ni lupa ga je kai kan bi ge lao ro hairo ai behind the scene namaka ni pi pi na te lupa ga kai kan bi ge ji ka si mo pi de ra pi de ni ge ai youtube ta khama la kan ko pi de ga hairo ro hairo koi lupa ga je kai kan bi ge hairo si ai ye ye kan nu a jo lai jin de lai tong mai do Mana macam kan bagi ngam saja pun apa macam kan bagi wai macam kan bagi. Okey. Saya tu dah capot sini. Ai ye dia ama aduk ani log tu ni. Capot sini dah tua ni sini. Okey, jadi aku ni. Terbus ki yatra. Terbus sapau tu. Ha. Nah, hai terbus sapau kita boleh macam sapau tu. Apa benda ni nak log dia tu. Asyik dia aku video saya matang sini dah lucu dah. Ha. Itu ya koi channel kita hai tar. Yang bina dah gitu lah ya tadi. Kita puring gitu lah. Atau memang ada di video tadi. Moyo ni dalam lain boleh buka. Atau my channel dalam follow lagi atau memang subscribe ke channel dulu. Ai jo tau je bayar aku tar ke ni ba. Tau sin bro moyo sin aku. Atau tu hai kan jangan mati di dia ni ba. Okey memang cakap dah kira ni. Atau kira orang sapo lagi tar. Asyik dia koi memang video sebatang sini dulu saja. Bye. Kain dah sih.